Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara Kanda Roslan Syahir, pengacara pada malam ini. Yang Maha Berhormat Datuk Panglima Perang, Ustaz Nasiruddin Daud, Menteri Besar Negeri Kelantan. Dan isteri ya. Ustaz Abdullah Hussein, Suruhjaya PAS Negeri Johor, Datuk Dr. Yunus Hairi, Suruhjaya PAS Negeri Selangor, Ustaz Yusni Mak Piah, Adun Penaga Pulau Pinang, juga pengarah PAS Relief. Isteri nombor satu saya, Sembangnya. Cakap tu ya berani pun. Malah ni riang kepek pisang je ya, tuan-tuan. Ceramah pun slow lah. Ingat tadi nak habis awal nak dam. Terima kasih. Tunggu paling lima peram berpeluh tengok kita buka lepak lesi lah. Entah kepek pisang tu lah. Tuan-tuan sekalian, eh, khabar duka pagi tadi, tengah hari tadi lah ada perwakilan pada muslimat Sungai Petani balik daripada muktamar Dewan Muslimat ni depa berhenti nak tolong orang accident mai kereta belakang langgar depa alhamdulillah alhamdulillah lah innalillahi wa inna ilaihi rajiun tiga orang uh, uh perwakilan muslimat daripada Sungai Petani Ustazah Taibah Sulaiman ketua Dewan Muslimat Sungai Petani Ustazah Nur Najihah Amzi, menolong Persatuan Dewan Muslimat Sungai Petani, Ustazah Nur Fatihah Nabila, Ketua Amirah Sungai Petani. Kita hadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada tiga-tiga ni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan sekalian Perjuangan dengan PAS ni Tidak menjanjikan apa-apa Hanya dengan redha dan Kesungguhan Kita bersedia menghadapi apa saja risiko Kalau nasib kita baik Kita selamatlah Sampai kita tua Kita mati mati dalam perjuangan. Kalau nasib tak baik, tengah-tengah duk ceramah orang zaman. <laughs> Dr. Sam duk kira kes saya tadi, dia kata ada sembilan. Saya pun tak tahu sebenarnya ada berapa. <laughs> Tapi banyak ah. Ada hari apa, lawyer saya mai. Peguam yang mengendalikan kes saya tu. Dia mai lah list tu. Saya kata ni hak ni bayar seribu dulu. Hak ni 2000. Banyak sikit-sikit tuan-tuan, lawyer pas boleh. Lawyer tak pas, dia you noh, know, you know angkut duit lah kita. Banyak sikit-sikit, hak ni 3, hak ni pasal kes berat 4. Puan-puan puan puluh-puluh ribu lah juga. Tu risiko yang kita hadapi bila bersama dengan pas. Dan kita tak salahkan siapa-siapa. Tak ada dok ungkit apa eh. Cuma takut jadi 10 ya lah. Agak-agak tak jadilah. Ini strategi Lee Kuan Yew. Yang sedang dibuat oleh Madanon ni strategi Lee Kuan Yew dulu. Dan masih lagi dipraktikkan di Singapura. Siapa kritik? Saman. Siapa kritik? Saman. Nak jawab tak kerti. Ada mereka jawab saya kritik? Tak ada. Mereka kata saya dok kata kat mereka. Mereka kata mulut capoi. Betul tak? Pasal mereka tak kerti jawab. Mereka saman. Menang kalah tak tentu ni. Saya menang boleh jadi. Apa ingat kepek pisang tu tak kuat. Ha, saya boleh jadi saya menang. Cuma mereka saman. Untuk menakutkan kita. Saya pun bila kena cah dua k Keh Haji <laughs> Ni. Haji Lan ni. Peruk-peruk. Kena dua k Saya pun selok je lah. Tak main lah selangor lepas tu. Ni bawa main pula. Ha. Kata negeri maju kan lah. Negeri maju, negeri hebat, negeri orang pandai-pandai. Tak arti jawab saman. Apa barang. Saya ada kedah jarang sama orang. Saya jarang sama orang. Saya ada sama orang satu. Kalau ni jadi banyak lah. Dah hampa sama aku. Saya saman Mahfuz Omar sedang berjalan. Termasuk dalam sembilan tu saya sama orang pun ada. Sama orang pun kena duit je oi. Bukan main yak liuk. Loyak kena bayar. Maka bah kena pi. Mahpu tuduh saya beli kereta Vespa untuk kegunaan sendiri, kepentingan peribadi guna duit sadar. Saya sama dia. Sedang berjalan. Saya sama Pudin. Pudin tuduh saya mencuri RII. Saya saman dia. Sedang berjalan. Pudin tuduh saya guna duit Maris untuk buat benda lain. Saya saman dia. Sebab dua-dua tu tak betul. Jawab pun dia tak dengar. Saya jawab tak masuk TV. Dia tiba kita masuk TV. Dia tuduh saya masuk TV. Saya jawab balik tak masuk. Harap dengan TikTok lah. Haraplah orang nak tengok TikTok jadi tak ada jalan jawab berbuih mulut-mulut tak sampai samanlah sedang berjalan ada budak tu seorang budak pan pergi buat kutip derma, kata nak tolong saya banyak derma, dayak, denda kat mafus saya tak suruh dia saya pun tak kenal dia tiba-tiba dia kutip derma pergi pihak saya, sambil mencerca saya, saya saman dia dia pun minta maaf, saya pun berhenti ya. Dia abang dia silap. Dia mengaku lah dan dia minta maaf. Kita maafkan dia. Ya. Baik tak baik? Kita baik. Depa ya. Ah siapa minta maaf mengaku silap. Kita maafkan. Kita tak ada simpan. Tak ada dendam. Kalau dia ada jawapan, boleh jumpa di mahkamah. Dia tak ada jawapan. Dia minta maaf lah. Saya ada orang sama saya. Lepas tu dia suruh saya minta maaf. Saya kata minta maaf lah. Kita jumpa di mahkamah. Lepas saya hang saman dah. Saman bukan sikit. Woy, 10 juta. Nak bayar dengan apa? Minta tahu kalau kenal. Tapi tak apa. Kita jumpa di mahkamah. No, ceramah sebelum pilihan raya parlimen tu. Saya bukan kata Terang-terang saya buat olok-olok saja. Kena. Pasal dia tak boleh jawab. Saya cabar. Bukan saya cabarlah. Saya minta mahkamah buat keputusan. Sebelum kes itu berjalan, saya minta mahkamah buat keputusan dulu. Adakah pengampunan diraja tu telah membatalkan semua kesalahan jenayah dia? Sampailah mahkamah belum buat keputusan lagi. Lepas keluar keputusan tu baru kita berjalan kes kita. Ai pening kau no. Lah depa kata dia nak jadi Imam Mahdi pula. Hmm. Pasal semua dosa telah terampun. Oh ganas eh, puak ni no. Lepas kita lawan di mahkamah. Ada saya ceramah di Selangor ni. <laughs> satu ceramah, satu ceramah saya kena empat. Tu hak balan jadi Ngecara lu Satu didakwa di didakwa Kununnya Boleh cakap pula Saya tak kira apa Hantam saya apa Sebenarnya tak berlaku Tapi tak apalah Dia kata tak boleh Mengulas tentang merit Tapi saya didakwa Atas dua kes pertama menghina di Petua Agung. Yang kedua menghina Sultan Selangor. Saya ceramah, oh, ceramah di Kubang Pasu. Saya disama oleh A Ame. Ame empa itulah. Nak jawab tak erti saman. Kemudian oleh tokoh perniagaan terkemuka. Tan Sri Visentan. Pak. Ni orang Selangor punya kerja. Tu saya takut nak ceramah. Tuan-tuan sekalian, semua tu kita akan jawab di mahkamah. Dan kita berhadapan dengan risiko tu semua. Cara ni akhirnya Singapura tak ada pembangkang. Cara hak depa buat ni. Siapa nak bangkang? Buka mulut kena saman, buka mulut kena saman. Siapa nak itu? Walaupun kita boleh jawab di mahkamah, kita boleh berlawan, boleh berentap, tapi dia akan memakan masa, memakan kos, buang masa kita, merenyahkan kita. Tapi tuan-tuan tak apa. InsyaAllah dengan segala kudrat yang kita ada, kupaya yang kita ada, sokongan pada rakan-rakan. Semua kes mahkamah. Sama ada kita sama orang atau sama kita. Kita akan hadapi insyaAllah. Semua tu kita akan menang insyaAllah. Yang kedua, Datuk Seri Syahidah Kasim. Ada sini ke? Oh, ada sini. Awak tak mai. Awak tak naik. Dia WhatsApp saya saat ini. Dia kata ringgit berbanding dolar 478. Betul ya, Datuk? Menghampiri harga rahmah 5 ringgit. Dolar. Satu dolar. Tuan-tuan sekalian. Oleh kerana kita mengimport 80 bilion makanan ni. Benda kita duk ngap. 80 bilion. Benda makan. Benda makan ni tuan-tuan, mau tak mau kena import. Kena ada, kena beli pasal orang nak makan. Mana boleh duk tahan orang tak bagi makan. Dan makin hari makin naik. Bila negara tidak dapat mengeluarkan sendiri makanan tu, kita terpaksa import bila ringgit jatuh berbanding dolar kena kita beli barang tu dengan dolar walaupun papa noun kata ada beberapa negara telah bersetuju untuk berurus niaga dalam ringgit tapi tak ada bukti ucapan dia dia nyanyi saja tuan-tuan sekalian bila ringgit makin jatuh Harga barang yang kita beli di luar menjadi lebih mahal. Kerana duit kita makin kecil. Bukan barang tu naik harga dah. Pasal duit kita halui. Duit kita rendah. Kalau 80 bilion bulan lepas. Bulan depan akan jadi 90 atau 100 bilion. Dia ni, dia ni ni ni. ni. Dia ni biasa kata. Masa dia jadi pembangkang dia kata duit jatuh Pasal hang tak kerti jaga negara ni Betul ya? tak? Oh, dia kata kat orang Lah ni kita kata kat dia sama Mau? Dia bagi alasan macam-macam Duit jatuh ni hak tu hak ni hak tu Dia kata negara lain kot ni pun jatuh juga Oh macam Lah orang kata kat dia Duit makin jatuh ni pasal hang tak kerti jaga negara ni kita kata kat dia balik. Boleh? Boleh. Ha. Lah nak jawab apa? Bila orang pakai ayat hang kat hang balik. Saya duk nampak dia ni ni. Apa yang dia lawan dulu, apa yang dia kata dulu, apa yang dia kata tak boleh. Sekarang semua dia sedang buat benda tu. Betul ke tak? Betul. Ha, apa tu persiapan negara ni tak ada masalah. Sebab dia ulang apa yang dia lawan. Dia buat apa yang dia kata tak boleh. Dia marah orang dulu buat benda tu lah dia buat benda yang sama. Lepas tu tak bagi kita kata kat dia. Ni anak-anak papa ni semua marah kat saya. Dia kata duk, duk duk apa? Mencaci maki. Bila saya caci? Saya tak ada caci, saya tak ada maki. Ni saya kata lagu ni ni. Ni bukan cacian. Ada semalam Kang Bila. Anak papa hak tiga lain di dei tu. Dia kata Menteri Besar Kedah selalu mengulang cacian apa makian kepada Perdana Menteri. Pasatulah Perdana Menteri tak mau jumpa dia. Saya dok heran bila aku caci dia. Saya tak pernah maki Perdana Menteri. Saya hanya beri hujah saya. Pasal ternyata apa yang dia lawan dulu, dia sedang buat sekarang ni. Contoh nama apa India tu? Lah? Orang panggil Jelutong. Ha. Kawan baik Datuk Seri Syahidan. Jelutong kata, PM tak mau jumpa MB Kedah pasal MB Kedah selalu mencaci maki PM. Saya pun cari balik bila aku caci maki dah. Hak paling kasar saya pernah kata buka mulut bohong, buka mulut bohong. Dia bohong sungguh. Memang dia berbohong. Kalau orang berbohong, lepas tu kita tak kata bohong, nak kata apa? Tipu. ...tipu kurang sedap lah... ...mesti kata bohong... ...dia bohong yang pertama... ...hak saya mula saya marah... Weh, ...dia tahu dia yang marah... ...kita marah dia tak tahu... Ha. ...wak kami tunggu... Eh. ...dia bohong mula-mula... ...hak saya meninggikan suara ni... ...pertama sekali dia kata... ...projek KSP tu... ...tak boleh buat pasal kontraktor yang mencadang ke proyek itu tarik diri ECK dia sebut dalam parlimen hatu bohong hampa tulis tak oi hatu bohong pasal projek itu state punya projek dicadang sejak 2014 ECK dilantik tahun 2021 diberi tempoh 8 bulan untuk deposit 2.3 bilion kepada PTG untuk pengambilan balik tanah kalau hang fail aku terminate hang kita lantik dia. Bukan projek itu dia punya. Tapi dia jawab dalam parlimen, Dia kata projek itu dipropos oleh ICK. Kerana ICK tarik diri malah projek itu batal. Dia bohong. tu saya mula marah. Pasal kita usahakan KSP ini tuan-tuan. Bukan kita tulis atas kertas modal dakwat dengan kertas yang ada. Modal kita, kita buat engagement semua player dalam industri itu. Kita dah pergi jumpa... Satu dunia ni KSP punya manajemen pusing. Lantik berapa konsultan dah? Paling kurang 5 konsultan, paling kurang habis 27 juta untuk propose projek tu. Tahu-tahu dia kata projek tu batal sebab kontraktor tarik diri. Dan projek tu tak viable lah. Dia jawab dalam parlimen tuan-tuan. Orang-orang yang buat engage, engagement dengan kerajaan negeri untuk involve dalam projek itu. Sama ada sebagai consultant, sebagai orang yang nak masuk buat projek MRO. Sama orang nak terlibat dalam industri aero, aero angkasa. Sama ada orang yang akan terlibat dalam projek kargo. Sama ada syarikat penerbangan yang akan, landing di situ. Semua ni kita dah jumpa. Bila PM kata projek itu tak boleh buat, semua lari. Bila lari projek... Orang-orang yang telah berjumpa... Dan ada MOU dengan kita... Kita buang duit 27 juta... Kita buang masa 9 tahun... Walaupun bukan masa saya... Bukan... Walaupun... Projek itu digagahkan zaman barisan nasional... Tapi semua duit itu... Semua duit kerajaan negeri... Semua duit state... Saya tak mahu duit state hilang macam itu saja... Bila seorang Perdana Menteri... Tanpa usul periksa. Tanpa berjumpa kita. tanya Tanpa tanya kita. Tanpa dapat penjelasan yang benar. Tanpa dapat gambaran menyeluruh. Tiba-tiba pinjawab dalam parlimen. Yang kedua dia bohong. Kata Syed Mohtar. telefon dia kata tak mau buat. Bila kita lantik Syed Mohtar? Itu dia bohong. Kalau orang macam ni kata-kata bohong. Nak kata apa? apa apak aku sahabat? Ah, ha, kincin. Sik mohtar tuan. Main nak cerita. Bila kita buka semula RFP. Lepas ICK tak mampu untuk deposit 2.3 bilion. Lepas tempoh yang kita bagi, kita terminik dia, kita buka RFP baru. Siapa nak terlibat, Mai? Ada 27 syarikat mau terlibat termasuk kumpulan Al-Bukhari. Nampak catat lah elok. CEO dia mai hantar proposal kemudian kita buat assessment kita panggil interview kita buat due diligence kita check habis semua senarai pendek daripada tu lima daripada dua puluh tujuh lima termasuk kumpulan Al-Bakhari daripada lima tu panggil sekali lagi buat assessment sekali lagi buat due diligence lagi buat lagi interview tinggal dua satu Tahira Group satu Kupura Abu Khori kita pun hantar surat pi tawaran untuk terbabit sebagai pemaju kepada KXP ataupun kita panggil dah pada masa tu Kedah Aerotropolis ada sembilan butiran yang hang kena setuju untuk hang jadi pemaju kita hantar surat pi dia ada tempoh untuk dia jawab balik dan kita minta dua-dua syarikat ni JV tubuh satu SPV antara kedua-dua tu sebab ada kekuatan masing-masing yang boleh digabungkan. Pi ceramah sampai atera tu. Tahu-tahu tak ada apa lagi tak ada pelantikan baru kita offer saja. pasal depa dua ni layak. Dia jawab dalam parlimen. Dia habak cek motor baru telefon dia. Dia ni modal telefon banyak tuan-tuan. <coughs> Edogan telefon dia. <coughs> Ma Muhammad Salman telefon dia. Jokowi telefon dia. Ha? Takkan Netanyahu telefon dia juga. Dok ko waktu dia tak bak. Semua orang telefon dia, dia tak nak telefon. Model telefon tu tinggal buanglah orang tak percaya dah. Saya duk tengok Tun Mahathir cakap depan-depan dengan Edoran cakap cakap English ada translator. Ada orang penterjemah kan, no? Dia cakap telefon cakap terus. Cakap cepat pula tu. Nak kata mohon tak ke? Tak, tak tahulah. Hampa agak-agak lah kan. Ha? Satu dunia saya kata mohon. Kalau hampa percaya ikut suka anak papa non semua percaya. Tahu-tahu dia habak kata. Saya Muhtar baru telefon dia habak kata dia tak mahu involve. Kerana terlalu mahal. Eh? Bila kita lantik Sik Muhtar kita tak nanti. Kita baru offer. Kerana dia mai hantar proposal. Dia terlibat dalam semua proses tu. Pasal dia nak buat. Tata Anwar. Anwar pula. Tata Papa Papanon kata. Saya mau tak telefon dia. Saya tak maulah dedah ke semua. Takkanlah saya tak jumpa Syed Mota lepas benda tu. Takkanlah Syed Mota tak semangat saya, saya. Takkanlah mau tak Muhtar cerita, cerita kat saya apa sebenarnya terjadi. Dia cerita tapi saya tak mau cerita tuan-tuan biarlah saya simpan seorang. Dahsyat. Itulah detik permulaan. Saya mula melontarkan pandangan secara lebih keras karena dia berbohong tentang sebuah negeri kita, menjejaskan kita. Bukan sikit duit oi. Banyak. Habis usaha 9 tahun. Bukan usaha main-main, serius. Lepas tu anak-anak papanan ni mengamuk lah Saya ni suka mencarut Suka maki, suka apa Mana dah saya mencarut Kalau saya kata Di mana atau di pahang mana Ha tu terlepas Saya kata kat huruqli Ha tu terlepas tuan-tuan Saya habak nak alamak terlajak. Ha Dan saya kata tu pun betul kalau benda betul bukan mohong kan? Bukan mencarut hakikat. Ada dulu seorang sasrawan negara menulis sebuah buku tajuknya Syib. Semua cerita bab tu. Adakah dia mencarut? Adakah dia mencarut? Dah. Dia cerita tentang hakikat sebenar keadaan tu. Cerita kawan tu ya. Apa ingat si tu tajuk siapa? Tajuk dia lah. Orang Kedah lah. ya. Cikgu saya. Orang Kedah ni cerita terang-terang. Cakap betul-betul. Apa takut lah. Hakikat sebenar. Dia tak kerak. Tak kerak lah. Apa nak kata apa? Itu tentang sikap saya dengan kerajaan sekutuan. Kalau dia boleh tindas kita, takkan kita nak duduk diam? Saya habaq kata ketak kobok. Ketak, ketak. Ketak kobok, hamba try pijak dia. Kalau dia kena pijak, dia kembung je oi. Dia kembung, dia nak lawan. Kalau dia duduk dalam kasut, kaki masuk. Mesti dia kembung. Tu tara ketak kobok. Ketak pu. Orang Kedah panggil ketak kobok. Tu tara ketak. Ni kita orang je oi. Takkan hang kena tekan, tak lawan. Bila kita lawan, dia kata kita mencarut, celupar. Cakap tak betul. Takkan lagu turut, lawan cara hujah lah. Mai hujah apa. Aku cakap tak betul apa. Tak ada hujah. Tak ada hujah, jadi dia nak lawan, dia saman. Kemudian dia bunuh karakter. Dia kata ni tak boleh pakai sebab dia cakap kasar, mencarut, mencaci, menghina orang. Saya hina orang bila? Saya tak dah hina siapa-siapa... Melainkan orang tu telah... Menghinakan dirinya sendiri... Buat kerja-kerja kotok, Kerja-kerja karut... Dia menghina dirinya... Itu memang dia patut dihina... Dia yang menghina diri dia... Bukan kita... Kita cerita balik... Ya apa dia buat... Tuan-tuan ah sekalian... Orang tak larat nak lawan kita... Dia reka macam-macam... Kau nak pergi sana... Kau nak pergi sini... Main hujah apa... Main betang betul-betul... Kau nak dengar anak, -anak kata apa... Janganlah duk lalak parlimen tuduh orang. Apa nama? Mencaci Perdana Menteri dah, saya tak ada mencaci. Parlimen tu macam-macam boleh kata kan Tapi saya heran enggak pasal apa berani ikut belakang tak tahu. Ni, anak India. Jalik tiga lain. Ali parlimen julutung. Kalau han jantan mai depan aku. Hanya nak selak kau belakang lu. Ni pergi dan dengar. Aku nak dengar, aku nak tahu hang hang tuduh aku mencaci Perdana Menteri. Caci tak apa. Apa yang aku caci? Hang buat mai. Butirannya apa? Bila? Aku kata apa? Dua tiga hari sebelum tu bayar lepas. Itu anak Cina pula. Ini berkata 3R, resis, tak boleh sebut. Saya nak sebut apa dia Cina betul eh. Saya apa dah keturunan Cina. Tapi bukan kena keturunan dia tu. Bukan kena bangsa dia. Hang tu lok Dia habang kata kedah ni tak boleh harap lah. Pasal nak jaga ayak ni. Pasal tak kerti jaga ulu muda. Maka kerajaan sekutuan kena campur tangan dalam urusan kerajaan negeri Kedah, dalam wilayah negeri Kedah, dalam hutan negeri Kedah, dalam sungai negeri Kedah untuk mewujudkan Muda River Basin Authority. Kerajaan pusat kena masuk campur, Pulau Pinang nak masuk duduk dalam tu juga. Tu ahli parlimen bayar baru. Saya tak ingat nama, Simpak tahu, Singkong kot. Simba lah saya tak apa yang nama mereka ni sebab mereka tak popular. Tuan-tuan sekalian. Sebarang urusan dalam negeri. Mana-mana negeri. Yang ada raja, ada kerajaan, ada wilayah. Ada undang-undang. Tak boleh simply pi buldus. Tak boleh. Dia kena dapat konsen kita. Dapat setujuan kita. Yang kata kita tak boleh harap ni pasal apa. Adakah sejak kita ambil alih kerajaan pada tahun 2020 Ayak sungai muda tu kering Dah Ayak duk banyak tu ya ha, Musim hujan lagu ni ayak koi, da, koi duk banyak Adakah sejak tahun 2020 kita ambil alih kerajaan ni Hutan di ulu muda tu hilang Dah Hutan duk situ juga Adakah aliran air sungai tu telah dialih kepala tempat lain? Dah Ayah duk mengalir ke situ juga Keluar di kota Kuala Muda Tak ada apa perubahan Ayah duk banyak tu juga Yang tiba-tiba dia kata Kedah telah gagal Tidak boleh diharap Menteri Besar Kedah Tak boleh diharap lagi dah Untuk mentadbir kepentingan satu sungai Yang beri minum Beri bekalan air mentah kepada tiga negeri Kedah, Perlis, Pulau Pinang Tuan-tuan sekalian Tak ada apa yang berlaku pun Tiba-tiba digemar-gemurkan bahawa Kedah ni sedang mengalami masalah tak mampu lagi mengendalikan mentadbir sungai muda sehingga menjejaskan bekal air. Tuan-tuan sekalian, ada satu peristiwa yang berlaku baru-baru ini. Satu menik, mechanical auto apa adalah di Sungai Muda tu dia ada dua baras. Dua Barah tu orang nyekak lah. Barah belah Kedah ada 14 pintu. Barah Pulau Pinang ada 4 kali 5 pintu. Satu tak boleh buka. Satu tak boleh tutup. Keras, mampus. Hak belah Pulau Pinang. Belah Kedah ada 14 pintu. Pintu ni semua dikawal secara otomatik. Dia pakai pump. Tujuh pump rosak. Tujuh pump berfungsi. Hari kejadian tu salah satu pump tu rosak. Pintu terangkat sendiri. Pintu barah tu. Apa tahu tak tahu barah apa ni selengok kan. Bisa tengok kot. Haduh sekat ayak tu. Hak <San> pulih dengan tu. Tahu. Haa. Ah. Satu pada pintu tu Daripada 14 tu Terangkat Pasal mitik Alat dia rosak Daripada 14 Tujuh berfungsi Daripada tujuh tu Satu rosak Barah ni dikawal oleh lembaga lembangan sungai muda. Ada ada di bawah JPS. Terus report kepada JPS Kementerian Nik Nazmi. Rosak tu pintu dia naik sendiri. Ayak sungai muda dalam tempoh berapa jam keluar kau tu. Kering sungai muda. ah ha. Kosak barah tu. Dia kata kesalahan kerajaan negeri Kedah. Tak kerti nak jaga sungai muda. Tentu sekalian. Barah tu berada di hujung sekali. Sungai muda. Di nak sampai Kuala. Dekat Jabatan Merdeka. Kalau tuan-tuan dan biasa pergi ke Kedah. Dari Penang masuk Kedah. Jumpa Jabatan Merdeka. Barah tu duduk bawah tu lah. Barah tu dikendalikan oleh Lembangan Sungai Muda di bawah Kementerian Nik Nazmi. Tiba-tiba bila berlaku peristiwa tu dia salahkan negeri Kedah. Tu kita nak kata apa kat dia? Cerdik ke bodoh? Dia kalau dia cerdik dia cek dulu lembangan tu bawah siapa? Siapa kendali, siapa jaga, siapa bertanggungjawab? Dia tak cek dia tiba kerja negeri Kedah terus. Tu saya kata bodoh. Bila saya kata hang bodoh, depa duk ulah hang bodoh, hang bodoh. Kan? Dah hang tak cek, hang cakap sembrono. Hang cakap salah. Orang oh, cakap salah takkan dia pandai. Dia bodoh. Bila kata bodoh dia marah. Ni, hey, bayang baru. Cek betul-betul. Agensi bawah siapa? Siapa kendali bawah bawah kementerian mana? Apa yang rosak? Tiba-tiba hang -tiba salah kerja alat kedah pak apa? dia cakap macam kopi pula tu. Datuk Seri Saidan pun duduk diam lah, tak tabuh ha, lagi. Alpa ni dia tabuh. Tuan -tuan sekalian. Saya tanya agensi bertanggungjawab. Tujuh hak tak leh pakai tu hangpa nak ganti bila? Dia kata baru dapat perolehan. Selesai nak tender. Hak tujuh hak hak tak boleh rosak, hak rosak tak boleh pakai langsung tu. Baru dapat. Baru nak buka tender. Hak baru rosak tu lagi lah lambat. Jadi tuan-tuan, kalau hang punya kelemahan, hang punya failure, jangan tiba cari salah orang, buh kat orang semua. Ni perangai Madanon, kerajaan Madanon ni semua kelemahan dia dia lunguk kat orang semua. Dia suci, tak ada salah apa. Jadi kita jadi masalah sebab kita tak ada TV. Kita tak ada radio. Ada urusnya penerangan harap TikTok lah. Siapa nak dengar? Bila berapa orang nak sampai berita kita? Jadi tuan-tuan, insyaAllah kita minta perkara ini diperbetulkan di parlimen balik. Baras Sungai Muda itu di bawah lembaga lembangan Sungai Muda. Kementerian Nik Nazmi. Mereka yang jaga Bukan kerjaan dari jaga Kebetulan hari tu Mechanical pump tu rosak Orang hak jaga tu dia balik Bila ayak mula surut Sada yang kesan paling awal Pasal Sada duk sauk Ayak pada sungai muda tu Bila pump sada mula tergantung Sada mah mula detect. Dia pun ada alat auto juga Dia dah bagi maklumat dekat orang tu Dekat orang yang jaga tu Orang tu balik tidur Tidur. Pagi esok baru dia baca WhatsApp, pi nak tutup mana boleh dah, ya habis dah. Ha. Tiba-tiba salah kita. Dia habaq kita kena ayat kering tu kena. Itulah bayan baru tu cakap di parlimen dia kata kena durian ditanam di ulu muda. Kepala bapak. <laughs> Tarik balik. Kepala lutut. ...tuan-tuan sekalian... ...di Ulu Muda tak ada orang tanam durian... ...ni nak abak ni... ...nama apa tak kau tu? Aliparlimen bayar baru? Steven Sim... ...ni Steven Sim... ...han dengar aku nak abak ni... Eh. ...Ulu Muda tak ada durian... ...yang ada durian ni tempat lain... ...durian tu semua tanam zaman BN... ...BN yang bagi... Lahang nga bien Ha. ha, ha. Tada. Dari Musa King tu zaman kita mendara semua zaman BN semua dan tak ada kawasan tadahan yang diberi kelulusan lada hutan tanah nurian yang dibuat tu di Bukit Enggang dan di Rimatloi semua berlaku zaman BN di Gunung Winai. Zaman PN. Zaman PA yang dah. Zaman datuk Seri Mukerih yang kedua. Dia PA masa tu. Ada. Kelulusan untuk tanam musangkik. Tiba-tiba marih salah kita. Cakap tak betul. Maklumat salah. Hentam kita tak ada siapa nak jawab. Lah orang kata dia cakap betul. Tak ada orang jawab. Lah saya jawab ni lambatlah lah sikit. Tapi saya jawab keras lah Pasal bodoh. Cakap tak betul Puan mai jawab ni siapa pun Mai depan-depan ni Anak kata aku Aku nak jawab bagi hantau Cakap di parlimen ha, Ahli parlimen tak dan Dapat maklumat Siapa nak jawab Boleh sedap kat dia lah Hantam Orang pun kata kedah teruk Ulu muda tanan teriam saking Tak ada tuan-tuan Ulu Muda ada 341 ribu hektar kawasan hutan yang telah digezek tak boleh sentuh langsung 107 ribu hektar kawasan tadahan 100% tak boleh sentuh di sekitar dia tu ada 100 ribu dekat 200 ribu lagi yang telah diberi lesen membalak zaman BN kalau hak tu semua nak tebang setahun 4200 hektar ikut CTT catuan tebangan tahunan kita kena ambil masa 18 tahun untuk habiskan tu. Semua lulus zaman BN. Kita tunggu lah 18 tahun. Tak bagi tebang dia bayar duit lah. Kalau kita batal dia semang kita. Nak bayar sama apa kita tak ada duit. Maka kita bagi tebang. Ikut catuan tebangan Majlis Tanah Negara. Dibagi kepada kita rancangan Malaysia 12. Kedah boleh tebang 4,200 hektar setahun. Semua negeri ada kota. Sarawak ada, Sabah ada, Kelantan ada, Terengganu ada, Kedah pun ada. Diuruskan oleh Jabatan Perhutanan pun di bawah Nik Nazmi juga. Dia yang bagi. Jadi kalau ada tebangan 4,200, kalau berlaku tebangan, jangan salah kita pasal itu memang kota untuk kita. Dan kelulusan itu telah berlaku dulu. Dan akan berterusan 18 tahun ni akan ada tebangan Tapi bukan dalam kawasan 107 Yang 107 ribu hektar Yang telah diwartakan sebagai Kawasan tadahan Ini dua isu yang saya nak jawab Ahli-ahli parlimen yang bercakap di parlimen Baru-baru ini Tapi tak ada orang nak bagi penjelasan Harap Rakaman pada malam ini sampai kat Steven Sim Dan sampai kat Julutong. Untuk mereka faham... Kalau oh, tidak... Mereka berada dalam kejahilan... Seolah-olah yang salah itu semua orang... Yang betul itu semua dia... Tentu sekalian... Dua perkara yang penting... Saya jawab yang pertama tadi... Sebab kita mula bersikap kasar... Saya boleh bersikap lembut... Zaman Tan Sri Muhyiddin... Zaman Ismail Sabri jadi Menteri, Saya lembut, saya tak nak kata apa kat depa tu... Sepatah tak bisa kata... Eh. Masyarakat apa semua sepi dengan baik harmoni la ni saja kerana mereka terlalu robos pudin <laughs> pudin sebelum pi pilih raya dulu hari-hari hari-hari turun kedah ada polis beritahu saya sari enam kali pun biasa enam kali pi balik pi balik pi balik pasal depa kira enam kali dia mai, dia sebagai menteri. Pegawai-pegawai kena buka bilik di lapangan terbang, kena sedia orang baca doa, kena sedia minum. Sekali, pi kalau pun patah balik dua kali, pi lagi tiga, enam kali kena buat majlis sari. Punya nak pi tibai Kedah. Dia jadi pengerusi bersama satu jabatan kuasa pembangunan negeri dipanggil. Pengerusi menteri besar, pengerusi bersama menteri dalam negeri tapi saya pengurusi, saya tak ada kuasa panggil mesyuarat, kena pengurusi bersama panggil, ada pekeliling baru sampai saya baca-baca, aku tak boleh panggil mesyuarat tuan-tuan sekalian dah 11 bulan dah dia jadi pengurusi bersama, mesyuarat sekali pun tak ada tuan-tuan sekalian, tiap-tiap keputusan dalam agensi kerajaan, apa-apa projek ni pasal projek tau, projek sekutuan di Kedah nak mantau, nak tengok apa masalah kena mesyuarat, kena bincang aku pun nak selesai masalah Sebelah bulan sebelah jadi pengurusi bersama. Mesyuarat tak pernah ada sekali lagi pun. Masa saya jadi pengurusi. Tak ada pengurusi bersama. Setahun empat kali mesyuarat. Setiap satu suku kena ada mesyuarat. Saya buat. Tiap-tiap suku buat. Lalu ni sebelah bulan. Kuasa memanggil mesyuarat. Diletak di tangan dia. Sekali pun tak mesyuarat lagi. Oi Pudin. Hal dengar ai. Tak mesyuarat lagi oi. Hang kira main politik. Corak kerja tak buat. Lah bila kita habaq aku depa kata suka jokah orang. Tak jokah tak dengar. Habaq lelok buat tak reti. Depa ni pandang kita hina tahu. Depa pandang kita lekeh. Depa kata kita bodoh. Oh, karakter orang macam ni ni. macam ni. Oh, saya. Aku tu kan ah. Oh. Ada orang lagu tu dia akan pandang lekeh kat orang. Ha, dia ni tak sengit kan tahu apa. Ha, dia memandang orang macam tu. Padahal dia orang kebun lima je ya pun. Kebun lima ratus dengan sengit tu lebih kurang je. Tapi dah duduk ke lumpur lama kawan anak Ibrahim. Saya... <laughs> Saya tak tahu nak kata apa. <laughs> Ada tendensi untuk memandang Orang lain tu lekeh pasal tak kawan dengan depa. Tuan-tuan sekalian, bukan mesti kawan dengan hangpa jadi hebat. Ya aku duk tengok ni kawan dengan hangpa jadi merapu. Ha, dulu hangpa menyanyi macam paling mampu orang menyanyi tadi, saya tak tahu tadi pandai menyanyi. Ha, oh, dulu dia menyanyi kan. Tuan-tuan cium mulut. Cium mulut dulu saya buat aku tu, depa kata pulas sikit. Pasal kan. <laughs> Mengarut. Tuan-tuan sekalian Itu keadaan yang berlaku di Kedah Pasal tu dia kata saya ni kaki lawan Saya cakap betul Cakap pelan pun tak dengar Cakap keras sampai Tapi pedih Nak buat macam mana kalau pedih Bawa hamba rasa Kalau tak pedih hamba anggap kami ni apa Cukih ha? Tak betul Tuan-tuan sekalian Inilah Keadaan yang kita hadapi InsyaAllah Kedah pun dalam keadaan tertekan macam tu semua, kita tak menghadapi apa-apa masalah. Contoh sekalian pelaburan tahun 2023 Ni 2023 6 bulan yang pertama bulan 1 sampai bulan 6 Kedah terima pelaburan asing 13.2 bilion namun satu wilayah sekutuan nama dua Selangor, nama tiga Kedah Tuan-tuan sekalian, -tuan, kalau tolak nombor satu, nombor dua. Kedah yang paling tinggi. <tuk> Dah betul. Tolak wilayah dengan Selangor. Yang paling tinggi, Kedah. Pasal tak saya tolak. Pasal apa tolak ke wilayah dengan Selangor? Pakat wilayah dengan Selangor ni. Duduk dalam kulupu. Wilayah pertumbuhan, pusat pertumbuhan, pusat pelaburan. Pusat apa semua ada dalam kulupu. Pusat di luar baju pun duduk kulupu. Pusat Islam Kelopo Dan kedua-dua negeri itu menerima pelaburan dalam bentuk services perkhidmatan Kedah paling tinggi dalam pembuatan ha, Itu hebatnya Kedah Apa ingat lekeh sangat orang Singapura? 13.2 bilion je 13,000 juta, 13 juta. Ha, Ini nak main lagi ada 6 bulan lagi kita sasarkan akan tahun 10 bilion. Setengah tahun pun 13 dah. Tuan-tuan bayang kalau habis setahun. Haa. Apa kata kami lekeh. Jangan pandang hina ke orang. Kali kita telah membesarkan lagi sektor kawasan industri. Fasa 4 dah habis. Kita buka fasa 4A. Dagi 250 hekang. Kita nak buka lagi fasa 5. 400 hekang. Lepas ni kita ada lagi satu kawasan besar. Kedah Investment Corridor, Kedah Industrial Corridor, KIC, 17,000 ekar. Ha, tuan-tuan. Ha. Aku tak tahulah. Lepas ni kita kaya ah. Ha. Buat benar tak kaya tuan-tuan. Negeri akan kaya dengan industri. Tapi benang ni penting. Kedah pun ada benang luar. Eh. 42% beras negara ini ditanam di Kedah. Lepas tu bila beras tempatan tak ada, semua pakat cari salah nusi. Pala bapak ampa. Masa hampa susah, baru cari aku. Kan? Masa hampa senang, kita duk habak kata ada kartel. Ada orang tengah. Ada middleman yang telah menghisap darah petani berpuluh tahun lamanya bermula dengan sistem padi kunca. Nu zaman tok nenek kita dulu ni. Orang bendang tak ada duit, dia suruh main, main barang kedai dia. Ambil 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 barang padi jual kasih saya. Padi jual kasih kasih gua. Tahu dia punya bunga barang dia berapa persen zaman padi kunca. Pasal apa panggil padi kunca? Padi seluas luas puluh-puluh kolon tinggal sekuncah lah. Bayar barang kedai dia. Bunga 700% peratus zaman tu. Lagu mana petani nak kaya? Ha? Lah apa sama? Hantar dah duit tak apa. Ambil gua punya balang. Lama-lama hutang banyak dah. Lu punya tanah pajak kasih gua. Pajak tanah bagi kat dia. Bukan pajak setahun dua. Pajak lima puluh tahun. Lepas benda pergi. Tuan-tuan sekalian, saya kata ada middleman, ada orang tengah. Timbang tak betul, sorok padi, potong banyak. Padi ni dia bila dia mula dia ambil basuh laluri, pi timbang dia kelang, dia kira basah. Padi itu kena dikeringkan sebelum dia di jadi berat. Dia potong sampai 28% pun 25% pun 22% pun Paling rendah 18%. 18% ni maksud dia apa? tiap-tiap 1000 kilo hilang 180 kilo pasal potongan basah tiap-tiap 1000 kilo hilang 180 kilo tu hak paling rendah hak paling tinggi 25% tiap-tiap 1000 kilo hilang 250 kilo pasal potongan basah bila petani nak kaya tetap sekalian bila kita merodak dalam isu ni ada kelang. Melayu dia bersedia potong 13% saja potongan basah. Dia kata satu lagi kalau hangpa ambil musim ni hangpa ambil padi musim kering, musim kemarau, aku boleh potong 7% saja. Ha mula depa ketak. Ha mula goyang. Boleh sebenarnya sampai 7%. Tapi syarat kemarau. Tuan-tuan sekalian, kita tak kalau tak mengaji bab padi, bab beras ni kita tak tahu apa. Datuk Seri Syahidan dia duk perlis lama jadi MB jadi apa dia tahu. Banyak lesen. Nak beli padi kena ada lesen. Nak simpan padi kena ada lesen. Nak misi padi jadi beras kena ada lesen. Nak jual beras tu kena ada lesen. Bemborong kena ada lesen. Peruncik kena ada lesen. Berceretek lesen bak beras dengan padi. Lesen tu semua dia punya. Lah ni, dulu kita ada jelapang di rumah, kan? Ketak-ketak-ketak-ketam jemuk krim boh jelapang. Tu dia panggil simpan padi. Lah nak simpan padi kena ada lesen. Ha. Tak boleh sibli-sibli simpan. Lah barang beras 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 tak ada baru ni kan Naik sampai RM50. Semua jual harga import. Pasal apa? Pasal dia berebut beli padi. Dia offer sampai 1,700 satu tan. Pakak terpa pi jual kat dia semua. Dia simpan beras tu. Pasal dia jual dengan harga import. Leh jual 48 ringgit, 45 ringgit satu beg 10 kilo. Harga sebenar 24 ringgit. Kalau jual dengan harga tempatan. Ha pakak terjumpi kedah serbu kelang. Lala salah nusi juga. La ilaha illallah. Tokek kelang tu sorok padi, sorok beras. Salah saya. Semua lesen tu Bawah Kementerian Pertanian Kawas Selia Padi Di bawah Kementerian Pertanian Saya mana ada kuasa nak picek Kelang Mereka kena picek... Kementerian ni waktu keluar lesen tu Lelah salah nusi Habislah cerita mereka tak salah apa Mulia habis semua Nek-nek lembu pun mulia juga Yang salah saya apa saya Kelang duduk di kedah Tuan-tuan sekalian Walaupun kelang duduk di kedah Menteri besar kan ada kuasa nak picek semua benda. Dia ada lesen, ada pihak berkuasa yang mengendalikan benda tu. Ada petak masing-masing lah. Lesen beli padi, ada satu lesen. Kawan ni, jabatan kuasa ni, jabatan ni. Lesen simpan padi. Jabatan ni. Lesen mesin padi jadi berah. Jabatan ni. Lesen simpan. Lesen jual padi borong. Ada lesen satu. Lesen jual Berah, runcit, ada satu. Semua tu ada agensi. Semua agensi tu, tu bawah MOA. Bukan kerajaan negeri. Tapi nak bagi mudah cerita supaya mereka nampak mulia, salah nusi. Pasal kelang dah di kedah. Pala lutut empah. Tak betul tuan-tuan. Kalau kita tak cerita betul-betul orang tak kerti. Orang kata betul sanusi tak bawa kerja. Pasal kelang dah di kedah. Aku tak ada kuasa tu cik oi. Kalau ada kuasa tiga tahun lebih tiga tahun hari itu mula-mula naik jadi aku ya, mengamuk dah Sebab saya cakap tiga tahun dulu buat kartel ni. Siapa yang tak percaya? Tak ada siapa respon pasal kartel. Mereka kata, MB Kedah cakap tak betul. Berdasarkan laporan hak kami ada, perkara itu tidak benar. Mereka kata, ah, lah ada tahuan. Lah saya kata, tapi serobu semua kelang. Nampak ada kuasa, pergi cek kelang mana, picek. Menyorok beras, menyorok padi. Jumpa ratus-ratus hutan. -ratus Tapi salah buh kat kita. Tuan-tuan sekalian, hangpa dengar rakaman ni, dengar apa nama live ni, semua lesen, kerja periksa, kerja cek tu semua di bawah Kementerian Pertanian. Menteri dia nama Muhammad bin Sabu. Walaupun kelang berada di Kedah, saya tak ada kuasa. Sama seperti sekolah. Sekolah-sekolah ada di Kedah beratus-ratus. Saya tak boleh masuk sekolah tu. Tak boleh. Nak masuk sekolah kena mohon 30 hari. Tuan-tuan sekalian. 30 hari nak mohon. Orang jemput kelam kabut. Lah kali orang jemput minta duit dah lah. Dah saya tak boleh pergi. Duit kena bagi. Oh duit korang penak. Masuk tak boleh. Dia berkata tak boleh. Ikut prosedur 30 hari kena mohon. Saya menteri besar cik oi. Nak kena pergi mohon ke Ampa nak masuk sekolah. Duit apa? Hantar surat hari-hari ada surat minta duit. Nak pi rombongan, nak pi sokan, nak masuk, nak repair, nak buat aircon, bala-bala. Macam-macam. Duit minta. Sekolah tak boleh pergi. Banyak ah agensi. Saya tak boleh pergi. Hari tu lima. Oi, di kata saya buat cerita. Tuan-tuan sekalian. Pegawai saya hadir mesyuarat. Dimaklum dalam syarat tu Ambil kedah tak boleh dijeput Takkan pegawai nak bohong saya Saya dipanggil Mesyarat Majlis Keuangan Negara Dia hantar surat kat pejabat Suruh Tuan Kusultan Lantik orang lain Untuk mewakili saya dalam mesyarat tu Surat tu ada Pasal apa mereka pergi sampai macam tu Pasal mereka ni jadi kerajaan Tapi Tak gentleman Depa anggap kerajaan tu adalah parti politik depa. Kata mak pak depa. Parti yang depa asahkan tu telah jadi kerajaan. Kerajaan adalah parti depa, parti depa adalah kerajaan. Tak betul eh. Totoh sekalian, parti apa pun bila jadi kerajaan angkat sumpah, parti dah hilang Dia jadi kerajaan untuk semua orang. Semua rakyat Malaysia adalah tanggungjawab dia. Dia tak boleh pilih bulu ha oh, ni kami. Kami bagi macam ahli parlimen lah ni. 74 kerusi parlimen tak dapat peruntukan. Pasal dia anggap kata hampa ni bukan sebahagian daripada kami, hampa tak layak dapat peruntukan. Tu diskriminasi. Satu salah, yang kedua berdosa. Hak, tiga celik tu mungkin dia tak tahu dosa tu apa. Tapi hak Islam pun ada, dia tahu dosa tu apa. Ada rakyat di kawasan yang mengundi Perikatan Nasional tak dapat peruntukan apa dia mengungut dalam perut. Ha? Dia tak ada tangan enggak minta Tuhan balas kezaliman ni. Ha, satu hari yang pak dua tiga hari ni kerja ni akan jatuh tuan-tuan. Kita harap macam itulah kita doa terus berdoa supaya kucak kacir di kalangan PHBN ni akan terus berlarutan insya-Allah tidak lama lagi kerajaan ni akan beralih. Pasal terlalu banyak masalah kita pun hari-hari kena bersilat dengan depa main politik banyak sangat kerja tak ada yang buat. Tapi insyaAllah tuan-tuan... Negeri SG4... Kedah, Pereleh, Kelantan, Terengganu... Kita telah meninggalkan semua perkara tu... Saya di Kedah, di Kelantan, Terengganu... Kita Terengganu tak nak serudin... Kita tak bagi kat Bangkang tak apalah... Bangkang tak ada Di Kedah, Kursi Bangkang pun kita bagi... Pusat Khidmat Bangkang pun kita bagi... Tak ada mendiskriminasi apa-apa... Di Pereleh pun sama... Kita harap kerja sekutu pun gentleman macam kita juga. Ni cara orang main politik bukan bacoi macam hampa tu. Boleh kata-kata tu? -kata ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.